Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nuraihana binti Zakaria, alumni Sekolah Islam Hidayah, Johor Bahru, generasi ke-14. Hari ini saya akan berkongsi tentang meraih kebaikan dengan nama-nama Allah yang baik. Hari-hari yang telah berlalu, masa-masa yang telah pergi, selalu membelenggu dan merantai diri kita. Tidak kurang juga, masa hadapan selalu merungsingkan, selalu mendatangkan gelisah dan gundah. Lalu kita tertanya-tanya, apakah mungkin untuk kita live in present? Apakah yang akan mendorong kita untuk terus beraktiviti, membina prestasi saat kita berkesempatan bangun pagi? Dan apabila kita penat kerana masalah yang menghambat, apakah driving force untuk kita terus berbuat? Rupanya Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menyediakan jawapan bagi persoalan-persoalan kita. Kita selalu doa dan meminta kepada Allah setiap kali kita solat dalam surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami sembah dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Kita ternyata sangat bergantung harap dengan Allah. Dan Allah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 180. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Dan Allah mempunyai nama-nama yang baik, maka serulah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu. Meraih kebaikan dengan nama-nama Allah yang baik. Mari kita perhatikan diri kita, organ-organ dan sistem tubuh kita, makanan yang kita makan, fenomena alam yang berlaku di sekitar kita. Itulah bukti kebaikan dan kekuasaan Allah yang mempunyai nama-nama yang baik. Kita perlu ambil masa dan renung setiap inci urusan kehidupan kita, lalu mengembalikan dan mengingati nama-nama Allah yang baik. Meraih kebaikan dengan nama Allah yang baik. Kita mungkin sudah maklum bahawa Allah itu Ar-Rahman, Maha Pemurah, Ar-Rahim, Maha Penyayang, Ar-Razak, Maha Pemberi rezeki, Al-Wahhab, Maha Memberi. Lalu tidak cukup untuk kita sekadar tahu, maka kita perlu beramal dengan nama-nama Allah itu. Kita perlu sebarkan kebaikan. Kita perlu berkongsi rezeki. Bulan Ramadan ini adalah bukti Allah itu Asy-Syakur dan Asy-Syakir, Maha mensyukuri dan Maha mengganjari. Pintu rahmat dan tabah Allah terbuka seluas-luasnya, dan kebaikan-kebaikan akan diganjari dengan ganjaran yang berlipat kali ganda. Subhanallah. Meraih kebaikan dengan nama Allah yang baik. Saat kita merasakan urusan kita berserabut, menyesakkan, ketahuilah bahawa Allah itu Maha mentadbir dan mengurus. Sebutlah nama-nama Allah berulang kali dan usah sesekali kita berputus asa dalam mengendalikan urusan kita menurut cara yang sepatutnya dan prioriti yang sewajarnya. Luahkan segalanya kepada Allah As-Salam, yang Maha Sejahtera, yang Maha memberi keselamatan dan kesejahteraan. Dan Allah itu Maha luas pemberiannya, Al-Wasi' dan Maha melapangkan, Al-Basit. Minta sahaja kelapangan hati dan barakah. Mudah-mudahan Allah memberi kelapangan urusan dan memberi ketenangan kepada kita setiap hari. Apabila masalah kita terlihat besar, seakan menghalang perjalanan dan progres hidup kita, yakinlah Allah itu Maha besar, lebih besar, Maha penguasa dan Maha membantu. Sebesar mana masalah kita, besar lagi kudrat dan iradat Allah untuk membantu kita. Teruskan percaya. Apabila kita rasa down dengan prestasi harian kita tidak produktif, ingatlah Allah itu Al-Ba'ith, Maha membangkitkan. Allah bukan sahaja mampu untuk membangkitkan kita dari tidur, Allah yang sama yang boleh berkuasa membangkitkan kita pada hari kebangkitan kelak. Dan Allah yang sama jugalah yang mampu untuk membangkitkan semangat kita, mengeluarkan kita dari rasa lemah dan rasa sedih. Saat kita berasa berdosa, tidak lagi punya harapan dan tidak nampak peluang untuk berubah, jangan lupa Allah itu Maha Pengampun, Maha Penerima Taubat. Allah Al-Afu, Al-Ghafur. Teruskan beristighfar dan memohon keampunan darinya dengan penuh rasa takut, tetapi yakin dan berharap. Kita sentiasa boleh bergantung kepada Allah
Al-Quddus yang maha suci dan terpelihara daripada sebarang keperluan dan kebergantungan. Harapan sentiasa ada buat kita kerana Allah itu kekal selamanya. Akhirnya, hakikat yang perlu kita imani ialah selagi mana kita meyakini Allah itu adalah Tuhan dan Tuan milik kita dan seluruh kehidupan kita dan apa yang berada di sekitar kita, selagi itulah kita mempunyai asbab yang kuat untuk terus bersyukur, bersabar dan ikhlas berusaha, dan kita tidak sesekali memiliki alasan yang kukuh untuk mengalah kepada cabaran kehidupan. Ramadan yang Allah pilih sebagai bulan latihan, bulan kekuatan, bulan kesabaran, bulan Al-Quran, bulan meraih taqwa, tidak lain adalah untuk memperbaiki diri kita, mengubah diri kita dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala semula. Justru di 10 hari terakhir Ramadan ini, semoga kita diberikan kekuatan untuk meneladani dan beramal dengan Asmaul Husna di siang hari. Dan Allah yang sama memberikan kita kerendahan hati untuk terus merintih, mengadu dan meminta dengan nama-nama Allah yang baik di malam hari. Semoga Allah yang baik, pemilik segala kebaikan, terus mengurniakan kebaikan kepada kita semua sepanjang masa. Seterusnya mentakdirkan kesudahan yang baik bagi kita di akhirnya, insya-Allah. Sekian, kullu am wa antum ilallahi aqrab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya